بس لا يعني ايزي2 hours later. Okay. Eh, jaga. Ada tu. Sniper, sniper. The airdrop is coming. Okay. Mana nak tak nak ko ke tu tu. Mat, dok ambil dah. Airdrop is coming. Airdrop is coming. Let's go. Aku tak pandang ni. Logik bah. Masa Ade jong ade. Elementa! My foot! What you put there? With you! Changing mag. Tak ada kat kau tu. Getting
Menang. Mampus aku nih, mampus aku nih. Oh, menang. Yes. Aku takut mati.